Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita Ulayah bersama saya Nur Zamri. Baik, saudara, kita mulakan dengan rangkuman berita-berita utama. Semua penduduk terutama di kawasan berisiko banjir digesa ambil langkah pencegahan sewajarnya. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, ia susulan amaran hujan lebat berterusan tahap buruk dijangka berlaku di Terengganu dan Kelantan sehingga esok. Menerusi Facebooknya, beliau meminta supaya penduduk sentiasa patuh arahan dikeluarkan pihak berkuasa dari semasa ke semasa. Semalam, Jabatan Meteorologi Malaysia mengeluarkan amaran cuaca itu yang melibatkan seluruh Terengganu. Manakala beberapa kawasan di Kelantan ialah Tumpat, Pasir Mas, Kota Baru, Jeli, Tanah Mirah, Pacuk, Macang, Pasir Putih dan Kuala Krai. Amaran hujan berterusan tahap waspada juga dijangka berlaku di beberapa kawasan di Kelantan, Kedah, Perak, Pahang dan Sabah dalam tempoh sama. Perkembangan banjir di Perak, setakat 4 petang tadi, jumlah penduduk terjejas banjir di negeri itu kekal 83 orang daripada 23 keluarga. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri menerusi kenyataan memaklumkan 3 pusat pemindahan sementara PPS masih dibuka melibatkan 2 daerah iaitu di Kerian dan Kinta. Di PPS Sekolah Rendah Kebangsaan Cangkak Lobak, Kerian, 18 penduduk dipindahkan daripada 3 keluarga. Sementara itu, PPS Sekolah Kebangsaan Alor Pungsu pula menempatkan 57 penduduk daripada 19 keluarga. Manakala di daerah Kinta, 8 penduduk daripada 1 keluarga ditempatkan di PPS Dewan Orang Ramai MBI Taman Baru 2A Ipoh. Jualan Rahmah Siswa 2023 diperkenal bagi membantu pelajar mendapat barangan keperluan pada harga berpatutan. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kosara Hidup, Fuziah Saleh berkata, ia turut meliputi barangan kebersihan diri, barangan keperluan wanita dan alat tulis dengan harga potongan hampir 30%. Tapi yang ini memang daripada KPDN yang memang kita extend dan kita panjangkan jualan rahmah ini kepada siswa. Sebab kita tengok apabila kita buat program jualan rahmah, kita lihat bahawa permintaan daripada pelajar itu ada. Dan setiap kali saya pergi ke program-program yang melibatkan siswa, mereka meminta untuk diadakan jualan rahmah untuk siswa. Beliau bercakap kepada pemerintah selepas program jualan rahmah siswa dan advokasi pengguna peringkat Institut Pengajian Tinggi IPT di Jitra Kedah. Dalam tempoh 3 bulan ini, KPDN menyasarkan 10,000 pelajar di IPT Kedah menggunakan kemudahan jualan rahmah siswa berkenaan. Sementara itu, harga ayam terus kekal stabil selepas subsidi dan kawalan harga ayam ditamatkan sejak 1 November lalu. Hasil pemantauan di 4 kategori promis iaitu pasar basah, kedai runcit, minimarket dan hypermarket mendapati harga ayam dijual pada harga paras bawah RM9.40 sekilogram. Pemantauan kita masih dilakukan setiap hari di 4 kategori premis, di pasar basah, di pasar runcit, kedai runcit, di hypermarket dan di minimarket. Kita dapati di seluruh negara harga ayam masih kekal rendah, ya, dan melainkan ada aduan di utara Sarawak iaitu di Limbang dan Lawas. Di situ kita sudah pun buat siasatan sama ada berlaku pencatutan di situ. Tapi rata-rata kita dapati bahawa harganya stabil dan harganya kekal rendah. Semua agensi bawah Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama termasuk Pejabat Mufti Wilayah Persekutuan diminta pantau dan hentikan penyebaran ajaran sesat Muhammad Muhib Khalil Nazim. Menteri berkenaan Datuk Dr. Muhammad Naim Mukhtar berkata pihaknya juga sentiasa bekerjasama rapat dengan polis bagi membendung segala bentuk ajaran sesat yang bergerak secara rahsia. Fatwa dia telah keluar secara jelas berkaitan dengan ajaran tersebut, maka kita patuh. Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Taat Allah, patuh perintah Allah, patuh perintah Rasul dan kena patuh kepada pemerintah. Dalam konteks ini, perintah Kerajaan Negeri Terengganu, Sultan Negeri Terengganu dan juga Mufti dan Jabatan Kuasa Fatwa Negeri Terengganu yang telah mengeluarkan fatwa dan kemudian fatwa tadi itu telah digazetkan. Beliau turut menasihatkan masyarakat agar berwaspada dan melaporkan jika wujud ajaran sedemikian.
Lawatan rasmi Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof selama 7 hari ke Shanghai dan Beijing berjaya mencapai matlamat. China secara prinsip bersetuju meningkatkan import minyak sawit serta beberapa komoditi lain dari Malaysia termasuk durian segar. Datuk Seri Fadilah yang juga Menteri Perladangan dan Komoditi berkata pihaknya menjangkakan ekspor sawit mampu ditingkatkan kepada 3.4 juta tan setahun menjelang 2024 berbanding 3.14 juta tan ketika ini. Apa yang dipersetujui hasil perbincangan ialah dari segi untuk kita eratkan kerjasama dari segi pendidikan, research and development. Satu utamanya dalam bidang minyak sawit dan juga pertanian yang lain. Bagaimana teknologi yang ada di China ini dapat kita jalinkan kerjasama dengan entiti kita. Kita tahu MADI pun dah ada kerjasama tapi kita nak kukuhkan lagi. Bagaimana kita nak tingkatkan pengeluaran hasilan kita. Tak kiralah dari segi padinya, dari segi yang lain-lain juga, produk-produk lain. Sebab kita melihat cabaran masa depan ialah dalam sektor peladangan adanya sekatan daripada EUDR. Kita tidak dapat membuka ladang-ladang baru bermula tahun 2020. Maknanya kita kena fokuskan dengan jumlah yang ada itu, ladang yang dah ada, bagaimana kita nak tingkatkan pengeluaran supaya kita dapat memenuhi bukan saja keperluan dalam negara kita tapi bagaimana kita nak dapat tingkatkan ekspor ke negara luar. Baik, seterusnya kita ikuti perkembangan cuaca seluruh negara bersama Pegawai Met Malaysia Dr. Nazihah Syamin Sabri. Assalamualaikum dan selamat petang kepada semua penonton. Baik, tengah hari tadi jabatan kami telah mengemaskini amaran hujan berterusan peringkat bahaya di beberapa daerah di negeri Terengganu iaitu melibatkan pertambahan daerah Dungun dan Kemaman. Manakala di negeri Kelantan pula, amaran sudah diturun taraf kepada amaran waspada dan buruk. Bagi lain-lain negeri, masih lagi amaran yang sama seperti sebelum ini, begitu juga di negeri Sabah. Amaran hujan berterusan ini dijangka mampu untuk berterusan sehingga hari esok iaitu 20 November iaitu tengah malam esok. Jadi kepada warga setempat dinasihatkan supaya lebih berhati-hati dan bersiap siagalah dengan sebarang kemungkinan yang boleh berlaku terutamanya kemungkinan banjir. Baik, seterusnya kita perhatikan pula pada keadaan cuaca untuk petang ini. Selain hujan berterusan yang masih lagi berlaku di kawasan-kawasan amaran, hujan lebat juga kini sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan negeri Pulau Pinang, Perak dan juga di bahagian timur Johor. Dan kami jangkakan keadaan hujan lebat ini boleh berterusan sehingga ke awal malam nanti. Bagi lain-lain negeri yang saya tidak sebutkan tadi dalam keadaan yang mendung dan tiada hujan, dan kami juga jangkakan keadaan cuaca baik ini boleh berterusan sehingga ke lewat malam nanti. Untuk negeri Sabah dan Sarawak pula, hujan kini sedang dicerap di satu dua tempat melibatkan bahagian Kuching dan juga di kebanyakan bahagian di pesisir pantai negeri Sarawak. Begitu juga di hampir ke semua bahagian di negeri Sabah. Dan hujan di Malaysia Timur ini mampu untuk berterusan sehingga ke malam nanti. Baik, itu sahaja info cuaca yang dapat saya kongsikan pada petang ini. Jika anda ingin mendapatkan maklumat cuaca lebih terperinci di kawasan anda, anda boleh layari laman sesawang kami di www.met.gov.my ataupun terus ke laman media sosial kami seperti yang tertera di sini. Sebelum berpisah, kita saksikan dulu ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia untuk hari esok. Sekian, Assalamualaikum dan Salam Malaysia Madani.
Kepelbagaian acara yang dimuatkan dalam kalender pelancongan Pahang memberi impak besar kepada kehadiran pelancong ke negeri itu. Setakat September lalu, Pahang merekodkan 9.4 juta kehadiran pelancong domestik. Menurut Exco Pelancongan Pahang, Leong Yuman, pelancongan gastronomi antara daya tarikan baharu yang berupaya menarik pelancong ke negeri itu. Ini kerana 11 daerah di Pahang mempunyai keunikan tersendiri dalam produk yang berasaskan makanan. Di Pahang, kalau kita sedar bahawa sebatang contoh patin tempoyak, musang king, raja puding juga merupakan makanan dan minuman yang dapat menarik pengunjung untuk melawat Pahang untuk mendapatkan makanan-makanan minuman enak. Dan kita berharap bahawa dengan meneruskan usaha ini, gastronomi tourism akan menjadi salah satu trend untuk meningkatkan ketibaan pelawat ke negeri Pahang. Beliau ditemui pemberita pada perasmian Festival Kopi Pahang 2023 di Kuantan, Pahang. Antara tumpuan lain di negeri Pahang, SW Corp rangka beberapa strategi hadapi monsun timur laut serta program kongsi rezeki bantu golongan B40. Perkembangannya kita terus saja bersama Razihani Sabri Rahman. Razi, silakan. Terima kasih, Nurul. Perbadanan Pengurusan Sisa Pepeja dan Pembersihan Awam SW Corp Pahang telah merangka beberapa strategi sebagai persiapan menghadapi monsun timur laut MTL. Koordinasi tersebut dibuat bersama Kerajaan Negeri serta pihak berkuasa tempatan PBT melalui Pusat Kawalan Operasi Bencana PKOB mengikut prosedur operasi standard SOP persiapan sebelum banjir, ketika banjir dan pasca banjir. Menurut pengarah SW Corp Pahang Syahrudin Hamid, pihaknya telah mengeluarkan arahan pembersihan di kawasan kediaman penduduk melibatkan longkang serta sistem perparitan bagi melancarkan aliran air luar ketika hujan lebat. Telah mengarahkan pihak konsesi kita iaitu Alam Flora bersama dengan sub-subcontractor untuk memastikan kawasan-kawasan hotspot-hotspot yang sering berlaku banjir di dalam kawasan di Pahang ini untuk diambil tindakan pembersihan yang komprehensif. So, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, di peringkat kita memastikan longkang-longkang yang di bawah kawalan dan skop perkhidmatan SW Corp ini akan dibersihkan mengikut jadual yang ditetapkan. Kenyataan Ketua Polis Pahang, Datuk Seri Yahya Othman sebelum ini menjelaskan sebanyak 763 kawasan di Pahang dikenal pasti sebagai berisiko banjir, dengan daerah Temerloh dan Jerantut merupakan daerah pertama dan kedua tertinggi berisiko, selain 290 lokasi berisiko berdepan masalah jalan terputus kerana dinaiki air. Setiap kali monsun timur laut MTL melanda, persiapan menghadapi banjir pasti akan menjadi perkara utama dilakukan agensi kerajaan maupun badan bukan kerajaan NGO menghulurkan bantuan terutama di negeri-negeri di pantai timur. Tidak terkecuali Kelab Pemotoran Triton Tennis Club Malaysia TTCM yang setiap tahun aktif menjalankan misi bantuan banjir. Presidennya Ahmad Asri Muhammad Asis berkata 300 ahlinya bersedia untuk digerakkan pada bila-bila masa dengan koordinasi bersama agensi keselamatan. Okey, bantuan yang biasa kita salurkan ialah pemindahan mangsa banjir ke kawasan yang ditetapkan, dan kita akan bekerjasama dengan pihak berkuasa tempatan untuk memastikan kawasan yang banjir ini selamat untuk kita rescue dan membawa mangsa-mangsa ke tempat yang selamatlah. Dalam pada itu, Naib Presiden Kanan di Mitsubishi Motors Malaysia, Sendra Merhad Arba Abdul Rahman berkata, pihaknya juga turut bersama TTCM menjalankan tanggungjawab sosial korporat CSR menyumbang kepada penyaluran bantuan banjir. First batch yang orang kata dia review and orang kata reveal lah. Dan second batch akan datang untuk dapatkan orang kata bantuan yang lebih menyeluruh, yang mana dari segi bantuan makanan dan sebagainya lah, ataupun dari segi proses pembersihan ataupun bantuan kepada penduduk yang mengalami malapetaka tu lah. Gerak kerja ketika banjir juga katanya akan dilaksanakan secara kolaborasi bersama penduduk setempat dengan tumpuan diberikan kepada premis awam seperti masjid, surau, sekolah dan pusat asuhan kanak-kanak. Dan
Selain program Jualan Rahmah diperkenalkan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN, satu lagi inisiatif dilakukan bekas Ahli Parlimen Jerantut Dato' Ahmad Nazlah Idris selaku penaung Kongsi Rezeki Usahawan Jerantut untuk membantu meringankan bebanan penduduk di kawasan itu. Melalui program Kongsi Rezeki itu, setiap keluarga berpendapatan rendah B40 boleh mendapatkan pelbagai barangan keperluan asas secara pakej yang ditawarkan pada harga RM20. Bila saya pergi ke pasar raya tengok tak ada skamping pun. Di mana dalam program ini kita, saya dengan beberapa orang rakan mengadakan program ini, kita menjualan barangan keperluan asas, beras, tepung, gula, susu yang bernilai RM30, tapi kita jual dengan harga RM20. Maknanya keluarga tu sendiri dia kena menyumbang kepada keluarga dia RM10 lah, RM20, dan kita tolong RM10. Dan kita dapat peruntukan ini daripada rakan-rakan saya, beberapa individu dan juga syarikat-syarikat pertubuhan. Beliau berkata demikian selepas pelancaran program Kongsi Rezeki di kawasan perumahan 410 dekat pinggir Bandar Jerantut, Pahang. Program seumpama itu juga akan diperluaskan ke kawasan Dewan Undangan Negeri Dun lain, antaranya Ulu Ceka dan seterusnya ke Kuala Tahan dan Pulau Tawar dalam kawasan Jerantut. Sementara itu, pembeli ditemui menzahirkan rasa syukur apabila dapat membeli dengan harga lebih murah berbanding pasaran serta meringankan beban perbelanjaan bulanan. Walaupun benda ni orang kata tak seberapa, tetapi beban kami ni ada sikit kekurangan daripada ni. Malulah kalau beli beras sekarang ni dah RM19. Ini bagi macam ni baru ni harga RM20. Yang mana sikit sebanyak telah dapat membantu masyarakat atau telah dapat membantu sikit kesan Menurutnya, inisiatif tersebut dapat membantu kumpulan B40 yang terkesan dengan kenaikan kos sara hidup. Laporan tadi mengakhiri berita setempat dari negeri Pahang. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Kita kembali ke Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Reziani, terima kasih atas perincian itu. Hari kedua kempen pilihan raya kecil PRK Kemaman, pelbagai aktiviti diadakan bersama penduduk oleh Calon Barisan Nasional Jeneral Besar Tan Sri Raja Muhammad Afandi Raja Muhammad Noor. Ia dimulakan dengan solat subuh berjemaah bersama penduduk di Masjid Felda Kerteh 6. Beliau kemudian bersarapan pagi dan menyantuni penduduk di kedai koperasi Felda Kerteh 5 dan 6. Seterusnya, Tan Sri Raja Muhammad Afandi berkunjung ke pejabat Felda Kerteh 5 untuk beramah mesra dengan pegawai dan kakitangan pejabat berkenaan. Beliau turut mengunjungi rumah Ketua Blok Felda Kerteh 5 dan mengadakan sesi ramah mesra dengan peneroka Felda Kerteh di bangunan JKKR Felda. Program pembangunan peneroka Felda memanfaatkan lebih 200 peneroka di Felda Seberang Teja Kemaman, Terengganu. Pengurusnya Syafiq Hilmi Ahmad Zahid berkata, inisiatif yang diperkenalkan pada tahun 2021 itu bertujuan meningkatkan pendapatan peneroka melalui pertanian, peternakan dan perniagaan. Jelas beliau, 4 projek diperkenal untuk dilaksana mengikut kesesuaian di kawasan masing-masing. Ia melibatkan tenakan lebah kelulut, tenakan ayam kampung asli, tanaman cili centil dan tenakan arnab pedaging. Peruntukan kepada setiap peneroka terlibat bermula daripada RM5,000 hingga RM9,900. Seperti mana yang berlaku di Felda Seberang Tayo, kita dah mempunyai seramai 20 orang generasi baru yang mengusahakan madu, projek madu kelulut. Di samping itu juga, kita juga mempunyai 25 reban ayam organik, ayam kampung organik yang telah disertai oleh lebih kurang seramai 11 orang peserta buat masa ini. Seorang peserta projek tenakan lebah madu kelulut, Nur Haslina Sabdon, 31 tahun berkata, dia dan suami memulakan projek itu sejak 2022 dan kini telah berjaya memiliki 25 sarang lebah kelulut. Nur Haslina berkata, tuaian dilakukan setiap bulan dengan purata pendapatan mencecah hampir RM700.
seramai 20 orang yang terlibat mengusahakan projek tanam kelulut ni lah. Kita telah menghasilkan dua produk madu kelulut lah. Okey, pertama kita dah packingkan madu kelulut ni antara dua packaging. Okey, satu packaging madu kelulut asli dan satu lagi kita buat produk yang baru iaitu madu kelulut campur dengan bawang putih tunggal untuk buang angin dan untuk kesihatan badan lah. Sementara itu, seorang peserta ternakan ayam kampung, Wahab Muhammad berkata, permintaan yang tinggi terhadap ayam kampung telah menimbulkan minatnya untuk menjalankan projek tersebut secara komersial. Projek ni lebih kurang dalam 3 kali pusingan setahun. Okey, 3 kali pusingan setahun, iaitu kami mulakan daripada 2022 sampai 2023 sampai sekarang lah. Iaitu 2022 daripada bulan bulan 4, 5, 6, bulan 7. Kita tunggu daripada 2 bulan supaya yang baru datang lah. Anak-anak, apa kau panggil itu? Benda baru datang. Pendapatan penoka, pendapatan tambahan lah ya. Ayam ni dia bergantung ke ni. Dia bergantung pada berapa yang kita ada rebang. Kalau kata seorang nak dua, lebih sikit. Kalau seorang satu macam saya ni, lebih kurang dalam RM700 lah, satu pusingan. Pendapatan tambahan kami. Felda akan terus mengembangkan lagi projek-projek berkenaan bagi menambah hasil baharu peneroka sekaligus meningkatkan taraf hidup mereka. Program Kelantan FM Ambil Peduli membuka tirai dengan menziarahi peserta akhir bintang RTM 1986 Azizi Zakaria di kediamannya di Kota Baru, Kelantan. Artis veteran itu terlantar sejak 5 tahun lalu akibat kanser prostat tahap 4 sekaligus menghalang aktiviti nyanyiannya. Kita membantu orang yang telah sama-sama membantu kita untuk mengukuhkan jenama kita. Jadi kita jangan lupa orang yang telah berbakti kepada kita juga. Iaitu sangat penting dari dalam kehidupan kita. Jangan sekali-kali kita lupa orang yang banyak membantu kita. Jadi itulah sebab kita kemari pada hari ini. Bagi Azizi, lawatan dan sumbangan yang diterima amat bermakna, khususnya dalam meringankan beban dari segi kos perubatannya. Alhamdulillah dan terima kasih kepada kru-kru RTM semua dan terima kasih kepada semualah yang terlibat atas kunjungan lawatan terhadap saya. Dan saya amat rasa teroja dengan kedatangan diorang. Untuk pembelian, selama saya tak kerja ni, untuk pembelian tu ada kawan-kawan datang yang menghulurkan duit sebagai derma ni, jadi saya kumpul-kumpul untuk belikan ubat. Semua institusi pengajian tinggi IPT di negara tidak perlu taksub dengan sistem ranking antarabangsa. Menteri Pengajian Tinggi Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin berkata, perkongsian kepakaran antara IPT tidak akan berlaku jika masing-masing mahu mengejar ranking. Kita tidak perlu taksub sebab saya ingat sudah ada banyak kenyataan dan juga penulisan-penulisan mengenai ranking dan banyak juga badan-badan antarabangsa termasuk United Nations yang melahirkan kebimbangan supaya kita tidak terima ranking bulat-bulat begitu. Beliau berkata demikian pada sidang media sambutan ulang tahun ke-40 Hospital Universiti Sains Malaysia HUSM. Tambahnya, ukuran yang digunakan itu lebih sesuai untuk negara maju namun tidak sesuai untuk banyak negara lain. Antara fokus dari negeri di bawah payu petang ini, RM4 juta diperuntukkan kepada Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah dalam Belanjawan 2024 bagi program serta aktiviti di Pusat Komuniti Desa. Laporannya langsung bersama Suaran Shah di Kota Kinabalu. Suaran, silakan.
Baik, Nurul. RM4 juta diperuntukkan kepada Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah KKDW dalam Belanjawan 2024 untuk meneruskan program dan aktiviti di Pusat Komuniti Desa PKD dalam usaha merapatkan jurang teknologi digital sekaligus meningkatkan taraf hidup dan kesejahteraan masyarakat luar bandar. Selari dengan konsep satu perhentian pelbagai perkhidmatan, peranan dan fungsi PKD terus diperkasa dengan pengenalan program PKD Mobile sebagai salah satu mendaya upayakan masyarakat desa selaras teras aspirasi Malaysia Madani. Timbalan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Dato' Atta Joseph Kurup merakamkan penghargaan kepada KKDW atas pemilihan program tersebut di Nabawan. Katanya ia merupakan platform terbaik membantu masyarakat setempat dan usahawan tempatan meluaskan pasaran dalam talian Desa Mall. KKDW telah membawa satu program baru yang dinamakan Desa Mall, di mana kita membantu usahawanan di kawasan luar bandar ini untuk membuat pasaran secara atas talian untuk meluaskan lagi pasaran yang boleh diakses kepada penduduk luar bandar. Jadi kesemua ini merupakan satu keprihatinan inisiatif daripada Kerajaan Persekutuan. Dato' Atta yang juga ahli Parlimen Pensiangan ditemui media selepas merasmikan program PKD Mobile 2023 di Nabawan. Sementara itu, Timbalan Ketua Setiausaha Dasar KKDW Datuk Cik Murad Sayang Ramjan berkata, KKDW komited memastikan program PKD Mobile ini memberi impak kepada masyarakat desa serta merancang program bersesuaian bagi penganjuran PKD Mobile tahun depan. Ini satu perkara yang baiklah yang perlu dilaksanakan oleh kerajaan. Dan Mas Godavani sebut juga tadi, kita tak nak tiada siapa pun tercicir. Semua inklusif, tidak kira di mana mereka berada, termasuk di Nabawan ini. Sehingga kini terdapat 191 PKD di seluruh negara, termasuk 15 PKD di Sabah dan 6 di Sarawak. Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK dalam perancangan menetapkan syarat kebersihan tandas premis makanan sekurang-kurangnya 3 bintang sebagai kriteria pembaharuan lesen perniagaan. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri merangkap Menteri bertanggungjawab kepada DBKK, Dato' Abidin Bandingkir berkata, penetapan penarafan bintang itu juga adalah mengikut garis panduan penarafan bintang tandas awam yang dikeluarkan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Dato' Abidin berucap dalam majlis sambutan Hari Tandas Sedunia peringkat Bandaraya Kota Kinabalu Tandas Bersih Komuniti Sejahtera di lintasan Daisoka. Sambutan Hari Tandas Sedunia adalah sebahagian kempen kebersihan tandas yang giat dijalankan di BKK menerusi inisiatif Love KK dalam memastikan Bandaraya Kota Kinabalu lebih bersih. Katanya setiap premis makanan perlu memastikan tandas awam bersih dan selamat digunakan bagi menjamin kebersihan premis dan kesihatan awam sekaligus memberikan imej baik kepada Sabah khususnya Kota Kinabalu. Berdasarkan statistik, Sabah menerima kehadiran 1.4 juta pelancong dari dalam dan luar negara. Kebanyakan pelancong akan mengunjungi premis makanan dan imej kebersihan tandas di premis tersebut perlu menjadi keutamaan. Dalam majlis ini, SK Api-Api Kota Kinabalu dan Kolej Vokasional Likas dinobatkan Johan bagi pertandingan tandas bersih bagi kategori sekolah rendah dan sekolah menengah peringkat Bandaraya Kota Kinabalu 2023. Manakala kategori Pusat Beli Belah dimenangi Pusat Beli Belah Imago. Sementara 6 premis makanan dan 4 stesen minyak disenaraikan penerima penarafan kebersihan premis makanan grade A dan sijil penarafan 5 bintang tandas awam. Kawasan Batu Sapi Sandakan yang merupakan kawasan pesisiran pantai sesuai dijadikan sebagai pusat pelancongan dan pusat aktiviti nelayan. Ahli Parlimen Batu Sapi Khairul Firdaus Akbar Khan berkata, kawasan tersebut perlu diwartakan sebagai kampung agar ia memberi jaminan kepada penduduk untuk terus menetap di kawasan tersebut. Masyarakat di Batu Sapi ini masih tidak mempunyai kampung dari sudut pewartaannya. Ini menjadi tanda soal yang cukup besar. Dan saya rasa inilah masa yang paling sesuai untuk kita mewartakan kampung-kampung di Batu Sapi ini. Beliau berkata demikian kepada media selepas merasmikan program Volume Tourism di Taman Warisan Batu Sapi Sandakan.
Mengenai program ini, Khairul Firdaus yang juga Timbalan Menteri Pelancongan Seni dan Budaya berkata, pihaknya dengan kerjasama strategik Majlis Perbandaran Sandakan MPS akan memastikan Taman Warisan Batu Sapi menjadi salah satu pusat tarikan kepada pelancong dalam dan luar negara. Kawasan terletaknya Bongkah Batu ini diwartakan sebagai Taman Warisan pada 2022. Penganjuran pertandingan Miss Tourism International di Sabah bukan sahaja mampu menjana ekonomi, malah memperkenalkan negeri ini di mata dunia. Penganjuran pertandingan bertaraf antarabangsa itu memperlihatkan keunikan dan kebudayaan yang ada di Sabah sekaligus mempromosikan destinasi pelancongan di negeri ini. Ketua Pegawai Eksekutif Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC, Datuk Rosmawati Lasuki berkata, dengan adanya acara sedemikian, ia dapat menarik minat pengusaha produk pelancongan untuk datang ke Sabah bagi tujuan perjumpaan dan membuat pameran. Kebaikannya saya rasa setiap peserta tu ada dia punya IG, ada Facebook untuk melihatkan keadaan di sini. Jadi sedikit sebanyak dari segi leisure tourism tu pelancongan ni dia akan lebih meluas seluruh, saya ingat sampai Uruguay. Dan terfikir kita membuat pemasaran di sana, tapi 44 sudah berada di sini. Jadi saya rasa ini akan lebih meluaskanlah keberadaannya Sabah di dunia. Beliau ditemui RTM sempena Sunset Dinner Miss Tourism International di SICC Kota Kinabalu. What I like the most about Sabah is the people, is their hospitality, their kindness, because they welcomed us with open heart. So I appreciate that a lot. I would definitely recommend visiting the local village and trying the local Malaysian dance. Local coffee, local tea, the farming, it reminds me of home, beautiful environment and everything. But the most important part is the people of Sabah. Very kind, very warm, very friendly. Some of the things I love about Sabah is that it reminds me so much of home. Thailand is also a very tropical country, so we already get so many beaches and mountains, so I feel like I'm already at home. I love the sandy beaches. I'm also looking forward to see more of the Kalasan Dusun heritage as well, because to be honest, I have been following a lot of like Sabah cultural page, especially the Kalasan Dusun designer costume that is made by local Sabahan designer. I really love them and I'm so excited to be able to try them out for this world final stage. Seramai 44 finalis akan merebut gelaran Miss Tourism International 2023 yang akan berlangsung di SICC pada 25 November ini. 10 kontinjen melibatkan lebih 1,000 umat Islam dari agensi awam dan swasta, sekolah serta kampung menyertai perarakan sambutan Maulidur Rasul peringkat daerah Telupit 2023. Perarakan bermula dari dataran Pekan Telupit, mengelilingi Pekan Telupit dan berakhir di Masjid Jami Al-Qardawi Telupit itu dirasmikan Ketua Penolong Pengarah Penguatkuasa Agama Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah Jains, Ustaz Abdul Razak Hamdin. Ketika ditemui pemberita, Ustaz Abdul Razak Hamdin berkata walaupun umat Islam di daerah Telupit adalah minoriti, namun kesepaduan serta ikatan muhibah sentiasa terjalin termasuk dapat meraikan pelbagai peristiwa penting secara bersama. Kita lihat perpaduan itu jelas nampak dengan kebersamaan dalam program-program seperti program bukan saja Maulid Rasul, tapi program-program seperti Mahal Hijrah, begitu juga program-program keilmuan seperti forum, semua terlibat. Sambutan ini turut diserikan dengan ceramah bertajuk Palestin yang disampaikan Mufti Kerajaan Negeri Sabah, Datuk Ustaz Haji Bongsu Aziz Jaafar, selain penyampaian anugerah tokoh Maulidur Rasul. Tahniah kepada pihak Telupit kerana mengadakan majlis Maulidur Rasul, tapi harus kita ingat bahawa Maulidur Rasul ini termasuklah isu Palestin. Mengingati sirah Nabi juga bermakna mengingati bagaimana Nabi menyuruh kita mengingati Al-Aqsa yang terletak di Palestin. Mudah-mudahan ada pelapis-pelapis yang akan menerajui kepimpinan Islam di daerah ini, khususnya meski pengurusan masjid. Dan kita mengharapkan supaya masjid-masjid daerah kita ini ditingkatkan, dinaik taraf supaya masyarakat menjadikannya sebagai satu tempat untuk menimba ilmu.
Tiada kata hikmah yang boleh diungkapkan selain rasa syukur dan berdoa untuk kebahagiaan putra sulung Yang di-Pertua Negeri Sabah, Tun Dr. Johar Datuk Mahirudin dan isteri Toh Puan Nurlida Tan Sri RM Jasni. Tun Johar dan Toh Puan mendahului majlis merenjis kedua-dua mempelai anak sulung mereka, Datuk Alhamra dan isteri Datin Scarlett Suhaili Sambinding Abdullah yang diadakan di Istana Seri Kinabalu malam tadi. Hadir sama Konsul Jeneral Republik Indonesia di Kota Kinabalu, Rafael Walanggitan, Konsul Jeneral Brunei Darussalam di Kota Kinabalu, Hipni Matarsat, dan Konsul Jeneral Republik Rakyat China di Kota Kinabalu, Dr. Huang Shifang. Datuk Alhamra yang juga timbalan Speaker Dewan Undangan Negeri Sabah memilih pasangan hidupnya Datin Scarlett yang merupakan pengarah sebuah syarikat swasta di Kota Kinabalu sebagai suri hidupnya. Kedua-dua mereka disatukan dalam upacara akad nikah di Masjid Negeri Kota Kinabalu yang berlangsung Jumaat lepas. Setakat ini perkongsian dari Negeri di Bawah Bayu. Terus ikuti lebih banyak perkembangan semasa dari negara bersama Nurul. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Nurul, silakan. Suaran Shah, terima kasih atas perincian itu. Kerajaan memperuntukkan RM100 juta untuk terus menyokong usaha yang diambil oleh NGO dan pertubuhan masyarakat sivil termasuk Yayasan Hasanah. Organisasi dan tabung yang diluluskan di bawah subsection 44.6 dalam kurungan Akta Cukai Pendapatan terus mampan dan dapat menyokong inisiatif kebajikan yang dihasratkan oleh kerajaan. Dicadangkan syarat penggunaan tidak melebihi 25% daripada dana bagi tujuan penglibatan dalam perniagaan dinaikkan kepada 35%. Dengan kelonggaran ini, kerjasama antara kerajaan dan NGO dapat dikukuh untuk menambah baik kualiti hidup rakyat. Baik, seterusnya kita ke Bumi Kenyalang. Antara paparan hari ini, Kru Kafa di Sarawak dapat elaun tambahan bermula tahun depan. Perincannya kita langsung sahaja bersama Vanessa Mering. Silakan. Ya, terima kasih Nurul. Kita ke perkembangan ini terlebih dahulu. Bahagian Limbang telah menikmati pembangunan infrastruktur secara berterusan. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata ia meliputi kemudahan jalan raya, bekalan elektrik, air serta telekomunikasi. Jelas beliau, sejak jambatan persahabatan yang menghubungkan Pandaruan di Limbang dengan Temburong di Brunei Darussalam siap pada 2013, ia telah memberi kemudahan kepada penduduk di utara negeri ini. Kedudukan Limbang yang terletak di antara negara Brunei telah menyumbang kepada pembangunan ekonomi meliputi sektor perhotelan, inap desa, makanan, kraftangan dan pengangkutan. Bahkan kawasan menarik seperti lumpur berbuak di Kampung Meritam, Gunung Buddha, Ikan Tahai selain kepelbagaian etnik berupaya menarik pelancong sekaligus memacu sektor pelancongan domestik. Beliau menyatakan demikian dalam ucapannya sempena perasmian kejohanan tarik tali antarabangsa terbuka Limbang di Kompleks Sukan Limbang. Teks ucapan beliau dibacakan oleh Timbalan Menteri Pengangkutan Dato' Hasbi Habibullah. Sementara itu, Dato' Hasbi ketika ditemui media menyatakan landasan sedia ada lapangan terbang Limbang akan dipanjangkan. Ia bagi membolehkan pendaratan lebih banyak pesawat. Telah pun memohon kepada Kementerian Pengangkutan Malaysia dan Alhamdulillah kalau saya tak silap peringkat kita di Kementerian sudah meluluskan untuk pemanjangan tersebut. Sekolah sebenar itu nanti akan ditentukan selepas proposal dan kajian dibuat berapa kos yang sebenarnya. Dato' Hasbi yang juga ahli Parlimen Limbang berkata bilik khas orang kenamaan VIP di lapangan terbang Limbang juga akan diperbesarkan dan telah diluluskan di peringkat Malaysia Airlines Berhad. Dalam pada itu, beliau turut memaklumkan beberapa lapangan terbang lain akan ditambah baik. Antaranya lapangan terbang lawas yang memerlukan mesin pengimbas bagasi selain penyediaan kemudahan bagi di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu dan lapangan terbang antarabangsa Kuching. Ia untuk kemudahan penumpang yang berusia dan uzur.
Kerajaan Sarawak memperuntukkan sejumlah RM9.28 juta ringgit sebagai allowance tambahan untuk diberi kepada 2,579 guru kelas Al-Quran dan Fardu Ain Kafa di Sarawak. Timbalan Premier Dato' Amar Awan Tengah Ali Hassan berkata ia antara komitmen Kerajaan Sarawak sebagai menghargai dan mengiktiraf sumbangan guru-guru KAFA. Menerusi peruntukan itu, setiap guru KAFA akan menerima elawan tambahan sebanyak RM300 sebulan bermula tahun depan. Beliau berkata demikian menerusi teks ucapannya yang dibacakan oleh Timbalan Menteri Pengangkutan Dato' Hasbi Habibullah pada Majlis Apresiasi KAFA bahagian Limang di Limang. Pada majlis itu telah disampaikan beberapa anugerah termasuklah Anugerah Guru KAFA Cemerlang 2022, Anugerah Terbaik Pengurusan KAFA 2022 dan Anugerah Tokoh KAFA 2022. Aktiviti perkhemahan yang dianjurkan untuk pelajar sekolah dapat melatih serta menyediakan generasi muda sebagai pemimpin masa depan. Menurut Timbalan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Datuk Gerald Rentap Jabu, aktiviti seperti itu memberi pengalaman kepada mereka untuk menjadi pemimpin di peringkat kumpulan. Katanya elemen tersebut sama seperti situasi sistem pentadbiran negeri di mana wujudnya individu dilantik sebagai pemimpin di peringkat kerajaan maupun di peringkat masyarakat. Tanpa sistem pentadbiran, kita huru-hara, kucau kaca dan sebagainya. Jelas beliau lagi, kepimpinan yang baik merupakan faktor penting yang membawa kemajuan dan pembangunan kepada negara serta Sarawak amnya. Pada masa sama, Datuk Gerald juga mahu pelajar mendalami subjek sejarah bagi memahami sistem pentadbiran yang wujud di negeri ini. Beliau berucap pada penutupan program Junior Youth Camp 2023 di bahagian Sibu yang diadakan di SMK Bukit Asik Sibu. Sementara itu, beliau juga mahu ibu bapa sama-sama memainkan peranan dalam mendidik anak-anak. Ujarnya, Sarawak memerlukan lebih ramai bakat-bakat muda dan berpelajaran tinggi untuk mencapai sasaran Sarawak sebagai negeri maju pada 2030. Pasukan Penyelamat Pantai Teluk Melanau Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM memerlukan penambahbaikan dari sudut kelengkapan, aset dan logistik. Ia bagi memudahkan gerak kerja anggota pasukan itu, terutama berkaitan kerja-kerja menyelamat. Timbalan Menteri di Jawatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah Sarawak dan tugas-tugas khas Dato' Wilson Ugak Kumbong berkata antara yang diperlukan termasuklah jet ski, kenderaan serba rupa bumi atau ATV, drone dan kelengkapan lain. Katanya perkara itu akan dibincangkan bersama pengurusan APM serta agensi terlibat sambil menegaskan keperluan tersebut penting kepada pasukan penyelamat pantai Teluk Melanau agar dapat memberi perkhidmatan dengan baik dan cekap. Ia juga sejajar dengan Teluk Melanau yang semakin menjadi tumpuan pengunjung kerana kedudukannya yang terletak dengan kawasan sempadan Malaysia, Indonesia. Teluk Melanau juga mempunyai Taman Negara Tanjung Datu dan Sanctuary Hidupan Liar Samunsam. Sementara itu, Dato' Wilson turut menasihati orang awam yang berkunjung ke pantai Teluk Melanau supaya sentiasa berhati-hati dan peka dengan arahan petugas penyelamat pantai. Beliau berkata demikian pada pelancaran pasukan penyelamat pantai Teluk Melanau di Kampung Teluk Melanau dekat Sematan. Seramai 50 penduduk dari 21 kampung di Bario menyertai program Kita Selamat yang berlangsung selama 3 hari bermula Khamis lepas. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak, Datuk Kirudin Rahman berkata program yang diadakan di Bario itu anjuran JBPM Zon 6 Sarawak. Ia turut melibatkan pasukan bomba sukarela Bario dan rakan strategik jabatan iaitu Petronas Cari Gali Sdn Bhd Sarawak Asset. Melalui program berkenaan, para peserta didedahkan dengan keselamatan dan pencegahan kebakaran. Ini termasuklah talimat bomba komuniti, binaan bangunan yang mematuhi peraturan, peranan unit udara bomba di Miri, tata cara menyelamatkan diri serta simulasi kebakaran rumah. Hasil daripada program itu telah menggalakkan penubuhan pasukan bomba sukarela, pasukan bomba komuniti dan pengwujudan fire point di setiap rumah panjang, kampung dan daerah. Beliau berkata demikian semasa berkata
terucap pada penutupan program Kita Selamat di Barrio. Program tersebut merupakan penjenamaan semula daripada program Summer Camp yang dimulakan pada tahun 2014 sehingga 2021. Ia membolehkan penyertaan diperluaskan ke peringkat sekolah menengah. Perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Kita kembali bersama Nurul untuk berita seterusnya. Silakan Nurul. Vanessa Mering, terima kasih atas perincian itu. RM50 juta untuk geran padanan bersama Lembaga Pelabuhan Kelang menyelenggara Jalan Pelabuhan Kelang di samping turut menguatkuasakan had beban lebih muatan ke atas kenderaan berat. RM20 juta Lembaga Pelabuhan untuk menaik taraf sistem Malaysia Maritime Single Window melalui satu portal digital bersepadu bersama pelbagai agensi. Pembangunan pelabuhan Pulau Keri akan direalisasikan melalui request for proposal dalam memperkukuh lagi peranan pelabuhan Kelang. Hujan tidak menghalang lebih 7,000 warga Labuan menyertai Himpunan Solidariti Palestin peringkat wilayah Persekutuan Labuan yang berlangsung di Dataran Labuan. Program di anjuran Pejabat Mufti Wilayah Persekutuan Labuan itu bermula seawal pukul 6.30 pagi. Ia kemudian diteruskan dengan solat hajat dan doa munajat. Semangat solidariti kemudian disemarakkan dengan perarakan yang disertai pelbagai lapisan masyarakat. Antara pengisian lain ialah ceramah solidariti Palestin yang disampaikan Timbalan Mufti Pejabat Mufti Labuan, Dr. Nik Azlan Nikman dan Ketua Pegawai Eksekutif Aman Palestin Berhad, Ustaz Awang Sufian Awang Piyut. Lebih RM28,000 berjaya dikumpul untuk disumbangkan kepada rakyat Palestin yang ditindas Israel. Seorang lelaki berusia 23 tahun diberkas kerana dipercayai memiliki 809 gram dadah bernilai RM10,837 di Taman Sentri Johor Bahru semalam. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan, Assistant Commissioner Polis Raup Selamat berkata suspek ditahan selepas memandu dalam keadaan mencurigakan. Hasil pemeriksaan, polis menjumpai sepaket plastik berwarna-warni mengandungi serbuk ecstasy dan ketamin masing-masing seberat 799.78 dan 9.24 gram. Turut dirampas sebuah kenderaan bernilai RM50,000. Suspek yang positif dadah turut mempunyai rekod jenayah berkaitan bahan terlarang itu. Dia direman sehingga 23 November mengikut Seksyen 117 Kanun Tata Cara Jenayah KTJ. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Upacara kemuncak Isyarat Ulangan Penghulu Luak Tanah mengandung, mengadap dan menjunjung Duli Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Mukhriz Tuanku Menawir disempurnakan dengan isyarat menghadap di Balairung Seri, Istana Besar Seri Menanti. Hana Azlin Nasution Ahmad ada bingkisannya. Istiadat mengadap dimulakan dengan keberangkatan tiba Tuanku Muhriz dan Tunku Ampuan Besar Tuanku Aisyah Rohani Tengku Besar Mahmud ke singgasana diiringi putera yang empat. 11 das tembakan meriam mengiringi keberangkatan baginda. Istiadat mengadap bermula dengan menjunjung duli dan lafaz taat setia oleh rombongan luak mengikut giliran adat luak terkanan, Luak Ulu Muar. Istiadat diakhiri dengan titah ucapan Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan. Istiadat ini mencerminkan keluruhan taat setia rakyat kepada raja dan kedaulatan raja sebagai payung pemerintahan yang bersesuaian dengan perbilangan adat, alam yang berajur dan luak yang berpengulu. Alhamdulillah istiadat ini dah selesai. Alhamdulillah ramai orang rakyat datang boleh nampak isyarat yang sangat penting dalam sejarah Negeri Sembilan ini, dalam sejarah dan masa kini sebab ada tema tentang kesetiaan kepada raja,
rasa community dan sangat ceria lah dapat nampak tradisi yang masih kekal. Lengkap dengan kostum, dengan muzik, dengan tarian semua. So alhamdulillah semua sempurna lah. Tapi memang orang kata memang menakjubkan lah. Memang unik yang perlu dihadiri dan difahami oleh generasi yang akan datang dan hadap setiap 3 tahun sekali. Bila dalam keadaan 3 tahun sekali ini, kita buatlah apa yang terbaik dan mari kita mendalami apa sejarah sebelum jadi Negeri Sembilan ini di segi adat. Demikian sudah istiadat ulangan penghulu Luak Tanah mengandung mengadap dan menjunjung duli yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan. Lebat daun bunga tanjung berbau harum bunga cempaka. Adat dijaga, pusaka dijunjung, baru terpelihara adat pusaka. Hana Adlina Satyun Ahmad, RTM. Maritim Malaysia menahan 2 buah bot tempatan kelas C bersama 10 nelayan warga Myanmar. Penahanan dibuat di kedudukan 9.5 dan 9.1 batu nautika barat daya Sungai Tiang Perak pada Jumaat. Pengarah Maritim Negeri Perak Kapten Maritim Muhammad Hambali Yaakob menerusi kenyataan memaklumkan kedua-dua bot itu dikendalikan 2 tekong bersama 8 kru berumur 20 hingga 36 tahun. Pemeriksaan lanjut mendapati kedua-dua tekong gagal mengemukakan dokumen pengenalan diri dan dokumen kebenaran penggunaan kru warga asing daripada Ketua Pengarah Perikanan Malaysia. Kesemua nelayan ditahan manakala bot dan hasil tangkapan berserta peralatan menangkap ikan dirampas sebelum diserahkan kepada Pegawai Penyiasat Maritim Malaysia untuk tindakan lanjut. Kes disiasat bawah Akta Perikanan 1985 serta Akta Immigration 1959 Palang 63. Chow Kang Yew kekal sebagai Ketua Menteri Pulau Pinang sehingga pilihan raya umum ke-16. Demikian tegas Setiausaha Agong DAP Anthony Lok. Jelas beliau tiada gerakan untuk menjatuhkan atau menukar Ketua Menteri Pulau Pinang sedia ada. Dalam soal Ketua Menteri ini yang membuat keputusan untuk menyokong Chow Kang Yew sebagai Ketua Menteri Pulau Pinang bukannya keputusan saya, bukannya keputusan Ming Guam Ying, tetapi keputusan kolektif kepimpinan tertinggi DAP. Itu yang penting. Jadi dalam soal Ketua Menteri ini, kepimpinan tertinggi tak pernah pun ada sebarang perbincangan. Kata nak ganti orang ini baru. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Konvensyen Tahunan Negeri DAP Pulau Pinang. Membentuk graduan berintegriti tinggi penting bagi mengelakkan perbuatan rasuah. Sultan Kedah Al-Aminul Karim Sultan Salihuddin Sultan Badlishah bertitah jatuh bangun sesebuah organisasi atau individu bergantung kepada integriti yang dimiliki. Integriti adalah nilai asas yang khusus dihayati oleh setiap individu. Integriti tidak hanya bermaksud tidak melakukan perkara yang salah, tetapi juga bermaksud berlaku jujur, adil dan bertanggungjawab dalam semua tindakan yang dilakukan. Ini adalah nilai-nilai yang harus diamalkan dan dihayati dalam setiap aspek kehidupan kita. Isu berkaitan dengan urus dan integriti adalah penting kepada konteks pembangunan negara. Baginda turut bertitah, para graduan boleh menerajui program-program anti rasuah untuk membantu sesebuah organisasi, terutamanya dalam konteks tabir urus yang baik. Ia merangkumi dasar, prosedur dan inisiatif yang diguna, mengurangkan risiko rasuah, meningkatkan kesedaran etika dan mempromosi integriti. Saudara, hampir 10,000 peserta menyertai larian Hari Keputeraan Sultan Nazrin Shah yang berlangsung di Dataran Warisan Taiping pagi tadi. Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah bersama Raja Permaisuri Perak Tuanku Zara Salim berkenan berangkat menyempurnakan acara tersebut.
Keberangkatan tiba baginda disambut Menteri Besar Datuk Seri Saarani Mohamad bersama barisan Exco Kerajaan Negeri. Sultan Nazrin kemudian berkenan melepaskan peserta bagi kategori 15 dan 10 km. Pelbagai aktiviti lain turut diadakan termasuk tarian kebudayaan, pancaragam Tentera Laut Diraja Malaysia, demonstrasi tempur Angkatan Tentera Malaysia dan demonstrasi payung terjun di sekitar Taman Tasik Taiping dan Padang Esplande. Setelah 10 tahun acara sama berlangsung di Kuala Kangsa, kali ini Sultan Nazrin memberi perkenan penganjurannya di Taiping. Ia bagi mempromosi Taiping yang bakal menyambut usia 150 tahun sebagai bandar warisan pada tahun hadapan. ...533 pekerja My Airline Sdn Bhd telah mengemukakan permohonan untuk mendapatkan manfaat sistem insuran pekerjaan SIP Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso. Menteri Sumber Manusia V. Sivakumar memaklumkan daripada jumlah itu, 277 permohonan telah diluluskan Perkeso. Beliau berkata Perkeso sentiasa memantau perkembangan terkini bagi memastikan segala perkara yang melibatkan kebajikan pekerja diambil tindakan segera. Untuk setakat ini, kita semua tahu kalau mereka sememangnya telah pun diberhentikan, maka mereka boleh mendapat faedah daripada Perkeso. Dan untuk itu kita nak dapatkan kepastian sama ada mereka ini benar-benar telah diberhentikan ataupun tidak, ataupun syarikat ini akan beroperasi semula dan sebagainya. Ya. Jadi kita dalam tahap itu buat masa ini. Beliau menyatakannya kepada pemberita selepas menyempurnakan pelepasan program Perkeso Run and Ride 2023 di Putrajaya. SIP merupakan bantuan kewangan kepada pekerja yang hilang pekerjaan sehingga mereka mendapat pekerjaan baharu. My Airline sebelum ini mengumumkan penggantungan operasinya berkuat kuasa 12 Oktober lepas. Ia susulan tekanan kewangan yang menyebabkan operasinya perlu digantung sementara menunggu penstrukturan semula. Kejohanan wushu dunia di Texas, Amerika Syarikat, atlet berpengalaman negara Wong Wing Sun menghadiahkan emas pertama buat kem negara apabila mengungguli acara syangkuan lelaki. Kejayaan itu diraih selepas Wong Sun mengutip 9.826 mata. Ia sekaligus mengubati kekecewaan atlet berusia 31 tahun itu yang sekadar meraih perak acara sama pada edisi 2019 di Shanghai, China. Seorang lagi atlet negara yang beraksi dalam acara sama, Clementine, meraih gangsa di belakang pemenang perak dari Indonesia. Sementara itu, 3 pingat perak disumbangkan Loh Yingting dalam acara jangkauan wanita, Clementine, Doshu lelaki dan Sydney Chin, Taijijian wanita. Bekas juara dunia Nanda Wanita 2019 dan Chiong Min pula sekadar meraih pingat gangsa dalam acara Nanggun Wanita. Atlet negara masih bersaing dalam 10 acara sehingga esok. Baik, saudara, peperangan itu mengakhiri berita wilayah buat hari ini. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Saya Nur Zamri, Assalamualaikum dan Salam Malaysia Madani. Tekad perpaduan penuhi harapan.